lagi. Oh, apa ni? Tiba-tiba je kau. Tikus dekat dapur. Ada tikus. Loh, tikus je pun. Apa kau nak takut sangat? Macam budak kecil je. Mana tikus tu? Biar aku ajar sikit. Tak, bos. Ni tikus lain, bos. Oh, penakut lah kau ni. Sana sikit. Hui. Jangan, bos. Itu tikus ratatatatatatatatui. Ha! Ha! Oh, no. Rata tu. Oh. My. Copyright. Bukan salah dia lah. Dia dah bagi warning lah. Rata-tata tu.